Fast bikes. Okay, guys. Okay. Delete lah. You choose lah which one. You choose whether you want lane motor or jalan besar. Nanti choose lah. Kau pilih lah. Mana mana. Kau nak jalan mana? Jalan motor. Jalan motor pun boleh ya. Jalan motor. Jalan motor. Since we are not going fast, we are sticking to the left hand side so that other bikes can pass us, so that we are not lane hoggers. Because why fuck lane hoggers? Nobody likes a motherfucking lane hogger. Apa tu? Wire. Oh, ini kabel. Ni kabel mana ni? Atas ni. Oh, you punya ting tercabut. Yang ni atas lubang ni ke? Tercabut dah. Plastik ni. Okay. Kita blok je. Kita kasih blok je. Jangan bagi kereta parking. Ah, jangan nak bagi kereta parking. Kau belakang sikit. Ah, reverse sikit.
Okay, Chun. Nanti kereta nak rapat-rapat, nak parking himpit-himpit nanti ya. Fuck. Woi, kena tak Mamat tu? Kena tak?